Kalau dululah kita mengharapkan mak, mak ayah kita mengharapkan anak-anaknya kerja kerajaan kerana kan uh, apa tu benefit ataupun security yang ditawarkan ke sekarang ni dah kurang relevan. Kenapa ada orang still tak cukup dengan duit yang dia ada tu? Betul. Ha, uh, even dengan KWSP sekarang hmm. pun insufficient fund. Kerja kerajaan ni dia senang nak apply untuk personal loan ataupun uh, senang nak buat loan lah senang cerita. Dan sebabkan kesenangan tu yang ramai yang sangkut. Yes orang yang ada poor mindset ni tak semestinya dia tak bekerja tak semestinya dia tak ada bisnes So untuk kita uh, hari ni kita dalam segmen mindset lapor lah pula eh. Okay baru-baru uh, ni baru-baru uh, ni kita dengar dalam berita yang kerajaan dah tak ada pension lah. Hmm betul Fan. So, benda tu me menggemparkan ke kan rakyat Malaysia kita kan. Terutama orang-orang yang dululah yang sangat mengharapkan kerja kerajaan. So, mungkin kita boleh kupas benda ni dengan lebih lanjut. Okey. Ha, okay. Ifan nak bermula dari mana? Okey, Ifan nak bermula daripada satu ayat-ayat yang Ifan selalu dengar pada orang-orang tua. Hmm. Kerjalah kerajaan. Nanti apa secure, stabil. Ha. Betul? Kerja kerajaan ni Senang Mudah mm -hmm. ha, so. so Sama juga Itu yang uh, Anis juga lah kan Waktu kita Terutama lepas kita dah Grad Dah habis belajar Apa semua dia kata uh, Kau try lah Apply kerja kerajaan uh, Bila Apa ni Diingat kerajaan tu Senang agaknya kan Kan? apply lah, kalau tak apply ke kerja kerajaan, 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 kerajaan. Hmm. So sebenarnya kita nak tengok lah sebenarnya apa pentingnya kerajaan dan bila kerajaan declare, yang baru-baru ni kan 1 Februari ni tak ada lantikan tetap semua kontrak. Hmm. Kenapa benda tu menggembak apa? Me menjadi buang Jadi mulut satu lah. Bualan lah. Yeah, satu bualan yang sangat hangat lah. So apa sebenarnya yang ada dalam kerajaan Irfan? Okay macam inilah, uh, Irfan Ifan ifan tak kerja kerajaan. Uh -huh. uh, tapi mak ayah ifan Dua-dua government servant. Ah uh -huh. uh, doktor kerja kerajaan. And the reason dia orang kerja kerajaan tak pindah ke swasta is because ah uh, dia orang kata dia orang nak tolong orang yang susah. Uh, uh -huh. orang apa uh, my mom and my dad is a doctor. Okay, dua, -dua, -dua doktor kerajaan. So uh, bila kita uh, apa bila kita anak kepada orang kerja kerajaan ni Mak ayah kita kerja kerajaan ni actually banyak benefit. Memang there's a reason lah why orang dulu memang kata kau belajar rajin, lepas tu kau kerja kerajaan, kau stay kau buat, kau buat kerja elok, kau naik pangkat, kau naik gaji, lepas tu kau just enjoy life tu je. Sebab kerja kerajaan ni banyak benefit. Ah uh, lepas tu kerja kerajaan ni secure. Ah uh, and actually kalau kita nak tengok based on opinion dia orang pada waktu tu, pada zaman tu actually betul. Mm -hmm. Tak salah. Uh, apa yang Ifan uh, gain Benefit From jadi uh, Apa Anak yang Anak nak, penjawat an awam Anak penjawat awam ni A lot Macam Ifan uh, Ifan pergi hospital pun Tak perlulah nak uh, Apa nama uh, Macam uh, Tak perlu nak medical card uh, Kita pakai GL je pakai kan GL, GL parents. Uh, Lepas tu uh, Macam dapat uh, Senang Senang nak uh, Apa Apply untuk loan hmm. Um, mak ayah lah bukan hmm. kita lah kita uh, tapi and job security um, mak ayah kita lah kan so waktu berlakunya financial crisis pun uh, apa orang lain semua um, takut orang lain semua macam ush apa aku nak buat aku takut kena buang kerja kan tapi dia orang tak dia orang tak payah even waktu covid pun dia orang still kerja macam biasa Betul. Orang ha. still gaji still jalan ha, kan? Gaji still jalan So mungkin kita boleh kupas lah kot Satu-satu kan Apa benefit yang Tadi macam Ifan ada sebut beberapa perkara Antaranya benefit uh, Menjadi penjawab awam hmm. Dari segi job security Dari segi loan kan Lepas tu dari segi apa lagi Mungkin kita akan kupas lagi lah So kita nak tahu dulu Benefit orang kerja, orang kerja kerajaan kan So antaranya Oh lagi satu mungkin pension lah kan hmm. Tapi sekarang ni Uh, ditarik pencinnya hmm. Kan Lantikannya pula bukan lantikan tetap Kontrak hmm. Kan So Apa yang menjadi idaman um, Zaman mak bapak kita dulu Dah tak ada dah zaman sekarang The, I can say Dia dah tak relevan lah kot hmm. Dari segi perubahan zaman So mungkin kita boleh go through Deep One by one Apa benefit dia lagi And, Contohlah macam Uh, kalau kita ada anak yang uh, kerja kerajaan, parents tu dapat benefit dari segi uh, hospitalization. Hmm. Kan? Uh, so, macam tak payah bayar. Mungkin ada certain benda je yang tak di cover yang boleh bayar. Hmm. Uh, itu, itu salah satunya lah. So, benefitnya lain yang mungkin Ifan ada hmm. nak tambah lagi. Okay, macam ada certain orang uh, apa dia, mak ayah dia kerja kerajaan, hmm. dia dapat, uh, mak ayah dia dapat quarters. Hmm, uh, betul. So, mak ayah dia tak payah nak susah-susah uh, apa, Cari rumah sewa ke hmm. Ataupun Nak beli rumah cepat-cepat ke Tak hmm. perlu pun orang just macam ah, Tak apa ada quarters. ah, Lepas tu um, Ada Bila kerja kerajaan juga Ada certain allowance tu Diberi kepada kita eh, diberi, diberi kepada ah, Orang yang Penjawat awam lah ah, Penjawat awam ha. Tapi orang lain tak dapat Betul ah, Lepas tu ada banyak lagi ah, Apa Contoh kan Kalau kita kerja company kan Akan ah, ada time ah, Apa ada, ada certain company dia tak buat ender dinner pun mm. sebab tak cukup bajet. Ada certain company dia tak buat pun uh, apa ada certain lah certain company dia tak mampu nak buat certain benda. Uh, even ada certain company tak bagi KWSP pun macam ada lah satu uh, cawangan ni lah kan uh, yang baru-baru ni viral sebab tak bagi KWSP dekat uh, pekerja. Kita pun tak tahu sebab dalaman apa so kita just uh, apa anggap taklah. Uh, apa bukan hal kita lah tapi one of the reason is because mungkin dia orang tak mampu tu je uh, bukanlah kita nak kata uh, apa Semua uh, kita kena faham business uh, business ni ada ups and down uh, tak semua business sama tak semua business secure uh, Okay uh, macam apa tadi uh, Benefit, benefit lain bila mak ayah kerja kerajaan ataupun kerja kerajaan ni. Kerja kerajaan ni Antara lagi Benefit adalah Ada certain Pangkat Dia dapat Allow driver So that oh. aa, Apa Macam Ayah kita ni Boleh Apply for Apa Boleh bagi Boleh Upah driver lah hmm. aa, Lepas tu Ada Certain allow ni Kita macam Dapat Ada banyak lah Banyak manfaat sebenarnya Kerja kerajaan ni aa. So itu yang menjadi Idaman lah kan Kalau orang zaman dulu Uh, uh, untuk benefit tu so benda tu bila kita nampak banyak benefit dia leads kepada job security kan so di mana kalau macam contoh uh, kita bekerja sendirikah ataupun kerja actually one of the um uh, one of the manfaat ben, atau uh -huh. benefit yang paling orang tertunggu-tunggu ataupun bukanlah tertunggu-tunggu tapi paling orang suka adalah lah. ah uh, betul uh, so betul? macam pencin ni benda yang macam um sebenarnya pen pension lah kan uh, di diurus oleh KWP. Uh, so dia orang tak pelu, apa tak macam uh, bisnes biasa. Uh -huh. Dia orang kena apa majikan kena carung KWSP untuk pekerja. Betul. Lepas tu uh, apa certain orang dia ambil PRS uh, untuk retirement fund lah. Uh, tapi macam orang yang kerja kerajaan most of them dah uh, dapat ada pension dapat pension so bila dia orang pension je dia orang macam duit masuk duit masuk duit masuk so ada certain orang dia um, dia dah dia seolah-olah bergantung pada duit pension je -hmm. -mm. Uh, okay so um, the reason contohlah macam tentera selalunya lah kan kita nampak tentera dia orang uh, apa hidup dengan duit pension tentera tu dia orang ingat dia orang dah okey dah aku dah ada duit bincang. Sebab apa aku nak kerja susah payah ha, sebelum ni aku dah kerja. Tapi kenapa ada orang still tak cukup dengan duit bincang yang dia ada tu. Betul. Ha, even dengan KWSP sekarang pun mm. insufficient fund. Mm -mm. Ha. So macam mana tu? Kan macam ha. uh, security macam mana yang kita sebab kita mengharapkan orang kan. So sebenarnya kita kena plan ourselves Faham tak? kita tak boleh nak mengharapkan orang. Oh tak apa ada ni. Oh tak apa ada tu. Nanti at the end kalau tak cukup ataupun uh, insufficient fund kita juga yang terkontak kanting So pentinglah sebenarnya kita untuk menguruskan kita punya kewangan uh, bermula daripada kita bekerja. Janganlah sampai kita dah tunggu dah pencen dah tua. So tak kisah kita kerja ni kerja kerajaan ke kerja apa ke penting pengurusan kewangan tu supaya kita tak membuat kesilapan-kesilapan yang dah dilalui oleh orang-orang sebelum ni. Kan? So, uh, job security, pension, lepas tu loan, uh, kerajaan ni dia specialnya sebab dia ada uh, satu lagi loan, kerajaan kan, government loan. So, orang panggil LPPSA. So, macam kalau kita uh, kerja biasa, eh, Fahen, eh? kita mungkin boleh buat loan dengan bank je. Contoh kalau kita nak buat loan rumah apa semua kan. Tapi kalau untuk orang yang kerja kerajaan ni, orang punya payslip ni sangat laku. Hmm, sebab payslip orang sangat laku. Sebab bank atau apa-apa financial institution dia kategorikan orang yang kerja kerajaan ni as one of the safest lah sebenarnya itu the safest, safest job, the most secure job. So orang yang the most secure job ni dia boleh dia ada mudah the, untuk diberi pinjaman. lah. Yes, dia bu, mudah diberi pinjaman sebab Uh, apa bank um, apa kategorikan dia orang oh dia orang ni ada duit untuk bayar uh, mm. kita punya uh, and it's, it is backed by government yes. Okay so um orang yang kerja kerajaan ni one of the benefit yang sangat-sangat orang suka ialah senang nak buat pinjaman mm -mm. tak kisah pinjaman apa pinjaman koperasi pinjaman uh, apa bank pinjaman uh, apa daripada LBBSA mm -mm. uh, ni Orang, apa yang orang kerajaan selalu gunalah dia, dia ramai gila orang yang kerja kerajaan Ataupun uh, Kawin dengan orang yang kerja kerajaan Sebab orang yang kerja kerajaan ni Dia senang nak apply untuk personal loan Ataupun uh, Senang nak buat loan lah Senang cerita Dan sebabkan kesenangan tu Yang ramai yang sangkut Yes Ramai, ramai yang, yang sangkut Ramai yang financial orang koyak rabak Dan hmm. ramai yang sangkut dengan personal loan lah Terutamanya sebab Personal loan kan sangat mudah kan Yes Sangat mudah nak apply Sangat mudah nak approve Ah so kalau macam uh, LPPSA, kan? uh, ni memang one of dia punya favorite lah kan untuk apply yang tu sebab dia punya uh, rate dia sangat rendah dan dia fixed fix rate compact tu bank. Hmm. Ah uh, compact tu uh, rate bank lah. So memang benda ni menjadi apa? eh uh, perkara yang dicemburui oleh orang-orang yang kerja selain daripada Uh, government. So itu antaranya lah Macam okay. penjawat awam, dia kalau dia nak beli rumah, dia ada banyak pilihan. Mm hmm. Anda antara pilihan yang paling secure dia boleh pilih adalah uh, apa LPPSA lah Betul? which is uh, mortgage loan ataupun uh, apa loan rumah uh, untuk penjawat awam. Ha uh, tu LPPSA. Keping so, ai sungguh pun macam tu kan FN? masih ada orang yang walaupun LPPS kita tahu tolak daripada gaji kan. Uh. Tapi masih ada yang terlelong di uh, LPPSA, Faham tak? Maksudnya uh. kita pun tak tahulah kenapa walaupun dah tolak gaji dia orang masih boleh tak bayar. Kalau macam dengan bank tu kita faham lah kan. Kita yang kena manually bayar. Kan, bayar dengan bank apa semua, mungkin kita ada terskip ke ataupun memang tak ada duit nak bayar ke dengan bank. Tapi LPPSA ni, dia tolak gaji, takkan hmm. Takkanlah tolak gaji pun masih kena terlelong. Hmm. So, antaranya adalah sebab ada yang penjawat awam yang dia bersara awal. So, bila dia bersara awal, dia tak bergaji, celah mana nak tolak gajinya tu kan? Betul. So, dia tu dan dia lupa pula. Mungkin dia lupa untuk serve loan dia, baki-baki loan. Ataupun dia lupa untuk convertkan daripada LPPSA kepada loan uh, bank. Kan? So, mungkinlah dia, asbab uh, dia bersara awal, dia nak buat bisnes ke selalu yang besar-besar awal ni macam askar, tentera apa semua kan. Ada lah. orang jenis yang pencin awal. Uh, so bila dah pencin awal mungkin dia orang terlupa nak refinance kepada bank, uh, loan bank ataupun dia terlupa untuk serve loan dia dengan LPPSA tu bayar macam biasa. Sebenarnya bagi saya eh, bagi Irfan lah kan. Dia uh, apa most orang yang kerja-kerajaan ni, they know dia orang punya job job security. Mm. Dia orang dia orang tahu dia orang ada pencen, dia orang ada apa gaji yang tetap. So, dia orang tak faham uh, apa dia orang um, apa nama ada certain dia tak indah pun pasal uh, apa nama kita panggil, tak indah pun pasal pengurusan kewangan ni. Okay kadang-kadang orang kata, Alah urus kewangan. Aku ada saving cukup ah urus kewangan kan." Dia ingat saving tu dah cukup untuk urus kewangan duit simpan dalam ASB tu dah cukup dah, uh, urus kewangan. Duit uh, simpan dalam Tabung Haji pun cukup untuk urus cukup. kewangan. Mm -hmm. Sedangkan loan-loan yang dibuat tu dah mana apa mostly dah burst dah DSR. Hmm. DSR pun tak tahu apa. Sikris sikris memang tak perlu nak adalah sebab uh, apa ada most orang yang kerja kerajaan ni ada yang dah berhutang dulu dah. Hmm. ah ha, dia dah beli kereta dah dah beli motor dah ada entah ah so um ad, ada yang tak tahu apa tu ndi ada yang dia tak ambil tahu benda-benda itu -benda sebab dia kata oh kita okay, apa rezeki aku luas tapi kita kena usaha untuk Betul. rezeki kita Betul. kita tak boleh nak mengharap kita dah seolah-olah Bertuhankan kerajaan oh tak apa kerajaan boleh bagi aku duit ni tak apa eh, tak apa duit aku ni cukup tak apa jangan risau tak, tak apa, tak apa. Seolah-olah kita ni tak berikhtiar. Kita complacent sangat. Lama-lama ah. kita ibarat macam katak kan. Ah, macam ah. katak dekat dalam periuk tu lah. Ya, periuk yang menggelegak. Kita ah. keep on adjusting dengan suhu tu. Hmm. Tanpa sangka suhu tu lah yang membunuh kita. Hmm. So, we cannot ambil be like loan, that. Ambil loan, tutup loan. Ambil loan, tutup ah. loan. Ambil loan, ah. tutup loan. Gali lubang, tutup lubang. Gali lubang, tutup lubang. Ah, lah, lah, lubang tu makin besar. Ha. Ah. ah. Dengan interestnya lagi kan. Ah. So, Uh, kepada yang dah Kerja kerajaan tu Kena cerdik Dan cermat sikit lah kot Tapi Kepada yang sekarang Kita nak cerita Generasi sekarang ni Fan. Yeah. Generasi sekarang ni Yang mungkin Kalau dululah Orang kata uh, Apply kerjalah kerajaan Kerjalah kerajaan Tapi mungkin sekarang ni Benda tu dah Tak menjadi dambaan Atau Orang zaman sekarang Dah tak terliur dah pun Dengan kerja-kerja kerajaan ni Sebabnya banyak yang Dah ditarik Pension pun tak ada Lantikan pun Secara kontrak So Anak muda lah Terutama generasi bawah-bawah kita ni Apa yang orang kena buat sebenarnya Mungkin Ifan ada share Nak share ke apa-apa ke To be honest Kerja kerajaan ke Kerja swasta ke A job is still a job Orang mesti akan cari kerja punya hmm. Sebab Sebab sebagai manusia ni Dia uh, kena the, bergerak kan uh, One of the Macam uh, One of the method For us to have a purpose in life Is to work lah hmm -mm. Bila kita work Kita find Another Macam kita jumpa minat kita hmm. kita tahu ke kelemahan dengan kekuatan kita so apa kerja kerajaan ke kerja swasta ke kerja tu still kita best lah macam mana pun still ad akan ada orang nak uh, contohnya macam uh, kerja tentera ada orang dia kata buat apa nak kerja tentera susah-susah susah, apa cuti pun susah uh, apa kena kena training teruk apa dua tahun tak balik. Dua tahun atas kapal. Semua bagai. Tapi still ramai. Banyak gila application untuk masuk ke uh, tentera. Even. Uh, apa melimpah-limpah orang. Uh, apa beratur untuk sign up. Mm -hmm. lah. Banyak calon-calon yang mengisi lah uh, kekosongan. Tapi yes. untuk diterima tu adalah dia punya. Apa tu. Level-level uh, dia lah yang nak kena go mm -hmm. kan. Macam tu. Um, okay. Kita cerita macam ni lah. Untuk pekerjaan ni. Okay. Dalam uh, manusia ni, ni ma Manusia adult lah Adult mm -hmm. Orang yang Orang dewasa Dalam orang dewasa Akan ada satu portion Akan kerja kerajaan mm. Akan di accept jadi Penjawat awam Betul Akan ada satu lagi portion Ni portion besar lah Portion Orang yang Akan kerja swasta Which is orang yang kerja Dengan company-company mm -hmm. Yang luar Akan ada portion Orang yang Nak kerja Dalam gig ekonomi mm -hmm. Self-employed Buat bisnes sendiri, jadi agent, uh, apa, jadi buat self-employed lah. Bisnes owner semua kan. Uh, and ada juga dalam ramai-ramai manusia ni, ada juga segelintir yang tak nak kerja. Ah, uh, pilih kan. So so, apa sepanjang ya? zaman, merentasi zaman, segala golongan-golongan tu tetap akan ada. Yes. Sebab mana mungkinlah kita semua ni nak kena menjadi business owner, ada yes. siapa yang nak menjual, ada yes. siapa yang nak membeli. Yes. Dan tak mungkin jugalah kita semua menjadi pembeli, siapa yang nak menjual. Hmm. Ha, so setiap role kita ada peranan dia. Even bukan zaman sekarang daripada zaman dulu-dulu pun lagi ada. Even zaman akan datang pun akan ada. Okey. Semua cumanya kita nak tahulah kita ni di mana, even kan. Uh, so kepada yang mungkinlah baru lepasan SPM, mungkin tak relevan lagi lah kot kalau kita nak minta orang untuk berharap pada kerajaan. So what you guys can do is, what do you think? Okay, kalau bagi saya lah kan, orang yang orang yang uh, nak SPM ni, okay, orang yang umur 17 dia akan start fikir, ada certain orang, dia akan fikir, okay, aku nak sambung study. Ada certain orang dia fikir, "Eh, aku tak pandai. So, aku kena cari kerja." Mm hmm. Uh, ada orang fikir, "Eh, aku aku nak kerja dengan orang tak boleh. Aku nak study pun tak boleh. So, aku kena buat bisnes. Setiap orang mindset lain-lain, setiap orang tujuan lain-lain, dan setiap orang ada dia punya visi dan misi masing-masing. So, um dalam dalam portion manusia yang tadi kita cakap tadi mm -hmm. kan, kita ada uh, apa young adults, mm -hmm. kita ada adults, kita ada old old people, akan ada orang yang kerja kerajaan, akan ada orang yang kerja swasta, akan ada orang yang uh, self-employed. Memang akan ada portion-portion ni. Tapi, um, kita kena uh, kita kena tengok balik. Dalam semua orang ni, akan ada, akan tim, apa, dalam semua orang ni, dia ada tiga jenis mindset. Okay, ni um, uh, saya ada baca kat dalam satu buku ni. Nama dia The Millionaire Fast Uh, the, million Millionaire Faisley ni dia bagi tahu dia huraikan dalam buku tu dalam dunia ni ada tiga jenis orang ada tiga or, tiga jenis mindset yang hmm. orang selalu adalah First slowly. Slowly ni bab, apa slowly ni senang cerita poor mindset lah. Okay. Second pula adalah eh sorry. Silap-silap-silap. Sorry. Macam ni lah. Ada tiga mindset. Uh -huh. Okay. Uh, first adalah Uh, the sidewalk. Uh, sidewalk Sidewalk ni adalah Orang yang ada poor mindset mm -hmm. Okay Orang yang ada poor mindset ni Tak semestinya Dia tak bekerja Tak semestinya Dia tak ada bisnes uh, Orang yang poor mindset ni Dia ada ciri dia apa nanti kita akan bagitahu Second pula Dia ada uh, apa Slow lane uh, Slow lane mindset Orang yang slow lane ni Dia adalah orang yang Sukakan security Orang yang sukakan Uh, apa nama Stability hmm. uh, Orang yang Oh tak apa Aku kerja je Simpan duit And then Aku Retire Macam tu je And Mindset ketiga adalah Facilin mindset Okay Apa Beza ketiga-tiga ni ialah uh, Kita boleh tengok um, hmm. Macam tadi kita cakap uh, Apa Slow Sidewalk, sidewalk Yes hmm. Sidewalk mindset Sidewalk mindset ni Adalah orang yang Uh, dia poor mindset which is first dia fikir ke apa income dia setiap, setiap bulan ialah gaji plus hutang kad kredit atau hutang personal oh. loan yang hutang yang dia boleh dapat so senang cerita uh, dia dapat gaji dia dah habis gaji tu dia cari lagi duit macam mana aku nak uh, apa aku nak tampung semua komitmen aku bulan ni ah uh, senan dia live uh, apa living their life living at the moment lah Senang cerita macam tu huh? uh, uh. kalau bulan ni gaji dia 2000 tapi dia punya dia punya expenses boleh sampai 4000 oh ah uh, jangan terkejut orang macam ni wujud even orang yang kaya pun wujud macam ni juga uh -huh. sebab ada apa, lah. yes uh -huh. sebab dia dia ada certain uh, dia punya hustle mindset dia lain dia hustle mindset dia uh, ah sana cerita uh, dia waktu dia banyak duit dia habiskan tak pun waktu dia banyak duit dia tak urus ke betul-betul hmm -betul. -mm. okay. untuk yang orang seluli ni macam kita tahu tadi uh, bagi tahu tadi dia seorang yang sangat security. pentingkan job security yes. dia sangat pentingkan okey aku dapat duit ni aku uh, apa safe jelah hmm -mm. uh, aku dapat uh, kerja ni aku kerja je aku tak payah nak buat benda lain and tapi kalau kita tengok yang Faslin dia orang yang sentiasa cari cara untuk keluar daripada uh, perangkap masa oh perangkap masa uh, wow perangkap masa perangkap masa Okey. orang yang slowly <laughs> ni dia orang yang slowly dengan Wah ni dia apa selalunya dia bekerja uh, dengan trade masa dia Ha, huh? Tapi orang yang fasli ni dicari jalan untuk uh, apa nama beli masa dia. Hmm. Ha, dia, sentar, dia senang dia cerita orang yang fasli ni dia cari time freedom bukan financial freedom hmm -mm. ataupun freedom yang lain lah uh, freedom yang dia nak Party semua bukan. Dia just dia just mencari time freedom sebab bila dia capai financial freedom Belum dia, tentu Belum tentu dia ada time freedom hmm. Contoh macam ada certain uh, Billionaire, millionaire dekat luar sana Kenapa dia orang still uh, Kenapa dia orang still hustle Kenapa dia orang still uh, kenapa, kenapa ada certain orang Dia dah dapat certain amount of net worth Lepas tu dia terus retire hmm. uh. Tapi sedangkan ada certain tu Dia tak retire Ha, tapi kita fahamlah ada yang tak retire sebab apa? Sebab ada seseorang orang bila dia retire, dia jadi kosong. dia ha, jadi macam ya lah. tak ha. ada purpose. Sebab so dia dah biasa bekerja, tiba-tiba ha. retire kosong kan. Dia ha. macam jam nak buat apa ni? Ha. Orang yang sidewalk, sidewalk mindset dengan uh, orang yang uh, apa nama slow lane ni, mm -hmm. dia selalunya uh, dia orang dia orang jenis yang uh, apa kita panggil? Uh, Okay, tak pula. Lupa dah bahagian tu. Okay, tak The time nak, nak diperlukan ni tak datang eh, lah Tak eh. datang pula. Cuma <laughs> okay, nanti kalau duduk-duduk, mesti dia tiba-tiba datang. Ha, <laughs> uh -uh, tu lah. idea selalu macam tu. Ha, kan? Okay, tak pula. Senang cerita macam ni lah. Orang yang um, uh, faslin, selalunya, selalunya dia akan belajar, uh, apa, dia akan belajar financial plan, uh, dia akan belajar uh, financial, finan, uh, dia akan belajar financial knowledge, financial knowledge apa dia tadi yang itu okay. Financial planning? Bukan kan? Financial blueprint. Financial management. Financial management. Okey sini ah. Orang orang yang dia a millionaire fasli ni usually dia akan pentingkan financial management. Okey, financial management ni kita ada lima lah. Lima, lima, lima pilih kewangan. Okay, tak apa yang tu kita bincang nantilah. lah tapi apa yang kita nak bincang ialah orang-orang uh, yang slow lane dengan sidewalk ni usually dia orang menghancurkan diri dia orang kerana duit juga. Uh, sebab contoh macam kita tengok kerja kerajaan stabil mm. boleh buat loan boleh ada pencen tapi, tapi kenapa still move list? Kan? Uh. That is something to ponder lah sebenarnya. Sebab one of the reason ialah dia orang tak belajar Ma apa, financial, financial management, management. Pengurusan Aa, mana? Even maksud Muflis pun orang tak tahu apa benda hmm. Bila kita tanya kan Apa tu muflis Apa tu bankrupt Kita kata Bankrupt tu miskin lah Okay miskin Technically macam mana miskin Ni miskin juga Tapi kenapa Dia tak muflis Aa, dia orang tak tahu sebab apa Sebab orang yang muflis ni Kalau dari segi hmm. law Dia Ni Dia Apa update Year by year lah Ikut Ikut semasa Kalau ikut by law sekarang ni 2024 Muflis Uh, up to kalau kalau kita ada hutang personal personal hutang 50k ke atas dan kita ni warga negara Malaysia dan kita ni uh, tertunggak sampai 6 bulan kita boleh di declare muflis Okay muflis ni uh, bukanlah nak kata teruk sangat hidup muflis je bukan cuma ad ada je orang yang hidup muflis tapi still still uh, apa nama Still hidup macam Orang biasa Orang biasa mm -hmm. Still boleh makan Still boleh uh, Apa Enjoy uh, Ada je orang yang muflis Tapi Pergi kelab uh, Bukan sayalah Saya tak tahu pun uh, uh, Apa Cuma inilah Yang kita tengok Sesama um, Sesama Orang-orang Malaysia ni Right Malaysia ni yeah. So Muflis ni Adalah Satu Technicality Uh, yeah. dalam kewangan. Uh, orang yang banyak berhutang dan tunggakan dia terlalu lama mm -hmm. boleh boleh dikira muflis dan banyak sebenarnya ah uh, apa efek lah Yelah. pada muflis mm -mm. ni tak boleh nak keluar negara. Ha, tak boleh I, buat apa uh, bank accounts sukahati yes. melainkan uh, account bank yang digunakan untuk kerja mm. tak boleh buka SSM mm. kan so tak boleh menjadi ejen kepada certain certain industri yes kan? tak boleh nak banyak ha, kekangan dia je sebenarnya yes betul ha. sebab tu kebanyakan orang yang muflis ni dia orang ke Perlu dicairkan harta-harta dia orang ni mm. ha. sebab apa sebab nak bayar balik hutang-hutang dia orang ni betul? Uh. so kita kena be smart lah kalau kita uh. nak uh, a arus kan ataupun untuk kita menguruskan kewangan Anyhow, uh, mungkin kita pun dah nak di penghujung kan event kan so uh, kita selain daripada macam kalau dululah kita mengharapkan mak, mak ayah kita mengharapkan anak-anaknya kerja kerajaan kerana kan uh, apa tu benefit ataupun security yang ditawarkan ke sekarang dah kurang relevan mungkin akan ada yang uh, still apply kerja kerajaan tapi sebagai yang kita sedia maklum lah kerajaan ni hanya lantikan kontrak, kan, bukan tetap so kita tak tahu akan datang macam mana polisi dasar polisi kerajaan uh, mungkin dia digubah ke macam mana ke, wallahualam, tak tahu so anyhow apa yang event sebutkan tadi, apa yang event sentuh tu sangat penting lah, terutama tentang um, kita punya financial management, and kalau boleh saya tambah sikit, uh, terutama kepada uh, apa ni, yang generasi yang akan keluar menjadi uh, apa? cari kerja ke apa semua kan, menjadi tenaga kerja. Uh, sebenarnya kita jangan berharap, bergantung harap pada orang. Jangan, maksudnya, bergantung hanya kepada kerja semata-mata. At the same time, you need to uh, develop yourself. Kan, you punya skills, contoh macam kalau you boleh bercakap, you develop skills, so benda tu boleh menjadi skills untuk you dapat Generate more yes, income Yes, generate more income ataupun you ada skills dalam in creativity mungkin kan hmm. So, if you are creative enough, uh, you boleh mungkin jual you punya hasil, hasil creativity kepada luar negara hmm. So, dibayar-dibayar dalam bentuk US dollar Tapi macam Ifan nak sebut sikit lah uh -huh. pasal uh, apa pengurusan kewangan dalam hmm. orang muda ni Uh, masalah orang uh, apa masalah orang uh, pengurus kewangan orang muda ni adalah orang muda which is umur dari 25 sampai umur 44 umur 44 still muda eh muda ya masih uh, muda eh ah uh, <laughs> kalau kata orang tua lah. uh, umur 44 ada yang eh Brad Pitt yang muka muda tu pun dah 60 ah uh, dia umur 44 ni sebenarnya still dikira muda ah hmm. uh, sebab umur 50 ah uh, umur 45 hingga 50 ter muda untuk masuk politik. Oh uh, ya ya ya. ya betul. Uh, tapi umur 25 sampai 44 ni lebih 50% daripada kadar muflis. Orang yang muflis ni datang daripada umur yang tu. Hmm. Uh, ada ada je orang umur 18 hingga umur 24 dah muflis. Oh. Uh, yang peliknya kadar muflis dekat negara kita ni kalau kita tengoklah Ah uh, insolvency negara kita check dalam statistik. Kadar orang Melayu, orang Melayu, orang muda paling tinggi. Ah. Mm -mm. uh, dia punya Dia mungkin sebab nak hype kot kan? Nak hype apa? Ah uh, nak tunjuk nak yes. flex yang kita uh, yes. ni hidup mewah, yes. yang kita ni ada duit. Uh, sebab saya ada juga tengok uh, apa cara orang cara pelik orang uh, spend orang punya duit. Mm -mm. Uh, antaranya ialah ah uh, apa spend credit card untuk beli RM500 skin dalam game. Oh. Ah, ha, ada itu benda. Sangat, itu sangat tak bijak lah yes, kalau nak a, buat. Banyak abis. benda yang orang muda sekarang buat. Kalau orang dulu tengok macam, "Eh, asal kau beli benda yang tak wujud kat dunia ni?" Kan? Ah. Ha, contoh, uh, apa ada ada orang ni, dia beli digital girlfriend kot. Oh. Ada ha, sewa digital girlfriend. Macam-macam zaman -macam sekarang. Ah. Ha. And... Uh, apa... Macam-macam pelik lah. Um, apa yang saya boleh bagi... Bukanlah bagi bagi tips lah kan. Orang muda... Bagi saya kena tahu first... Tahu DSR lah. DSR ni penting. Sebab so, debt service ratio ni... Untuk kita tahu... Uh, apa... Gaji kita... Berapa limit untuk kita... Uh, gunakan hmm. untuk bayar hutang. Tapi bagi saya dia ada satu rule lah kita panggil dia rule 2436 ataupun 2836 36%, 36 daripada gaji kita itu maksimum untuk kita bayar hutang apa pun jenis hutang tapi untuk hutang rumah 24% atau 25 lah ha, kita kalau kita beli rumah kita punya uh, expenses untuk rumah tu kalau boleh bawah 25% kalau rasa benda ni tak logik Tinggalkan nasihat ni... Tak payah dengar... Sila kamuflis... <laughs> bukan salah saya... Sebab <laughs> saya just... Kita share ilmu mm, Apa betul. yang kita belajar... Sebab mm. kita... Uh, kita belajar pada uh, Apa... Financial planning punya training... Mm -hmm. um, Contoh beli, beli kereta... Kereta lah... Antara... Kereta dengan personal loan... Antara benda yang boleh... Uh, apa... Benda yang contribute... To our... Bankruptcy... Uh, bankruptcy percentage... Adalah hutang kereta, hutang personal loan. Hutang mm -mm. personal loan lah paling tinggi. Usually orang guna personal loan ni adalah untuk perkahwinan. Betul. Adalah untuk uh, apa uh, apa event. Mm -mm. Adalah untuk bayar uh, untuk apa orang sakit, mungkin. business, uh -huh. uh, untuk kalau kita sakit, kita kenalah ambil medical card. Betul. Uh, sebelum kita uh, sakit tu. Mm -mm. Ya yeah, tapi kalau Awareness tu lah kot yang mahal kan Ah, uh, Awareness tu lah Lepas tu Bila dah sakit Baru kita nak tercari-cari duit tu Ah, uh, Last-last Personal loan ok lagi Ada orang sampai Minta alung. Oh itu uh, lagi lah Ada satu kes Saya baca kat surat khabar ni Mak dia um, Mak dia Mak dia hutang dengan along, Tiga jenis alung. Ush, Tiga jenis alung. Untuk rawat anak dia, tu anak dia meninggal. Oh. Tapi, mak dia setiap kena bayar hutang pada tiga ahlong ni. Antara dia uh, ahlong yang sama uh -huh. atau ahlong yang lain-lain. Tapi, bayangkan. Sampai macam tu. Beza bila kita berhutang personal loan uh -uh. dengan berhutang ahlong. Sebab ki, bila kita berhutang ahlong, dia mungkin okay. Uh, you nak hutang berapa, I tak kisah. Tak ada syarat ke apa hmm, ke. Betul. Tapi berhutang Ahlong ni You bermain dengan nyawa Ya yeah. You bermain dengan Sebab Ahlong ni Diorang gangster So, mm, -mm. So diorang They can do anything Yang pelik Okay kalau kita tengok lah kan Yang pelik Pasal Ahlong ni Kalau diorang ni gangster Kenapa kerajaan tak pernah sya, Tak pernah nak tumbangkan diorang mm -mm. Tak pernah jadikan diorang Oh Misi musnah kat Ahlong Tak pernah Sebab Ahlong ni juga Contribute to the GDP of negara. Ha. Uh, <laughs> sebab Ahlong ni juga adalah golongan T20. Hmm. Uh, okay. So golongan T20 ni adalah antara penyumbang kepada ekonomi negara. Uh, mungkin benda kontroversi. Ataupun benda eh, kau ni sokong Ahlong. Bukan. Ini adalah realiti dalam ekonomi. Mm -hmm. Orang kaya contribute a lot to our economy. Then, uh, so they have certain benefit yang kalau kita tengok kita rasa macam macam eh tak adilnya kenapa aku buat salah yang sama tapi aku kena masuk penjara dia tak payah ha. tu beza dia ok um, hutang lah hutang kereta kereta ni sepatutnya lah sepatutnya nak selamat kena bawah 15% installment atau expenses um, sebab kalau lebih kita ada hutang lain lagi kita nak sampung kita jangan guna semualah untuk kereta, kedai yes, marketing. Kita, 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 kita nak, nak bayar kan? PTPTN lagi, ha. kita nak bayar personal loan lagi, yeah. nak bayar credit card lagi, yeah. nak bayar hutang rumah lagi. Lepas Lepas tu kalau dah ada kereta ada expenses dia lagi. Ah. Ha. minyak dia punya road tax semua ha. kan. Ha. Kita kita hanya fikir, bila kita nak beli bila kita nak beli kereta, uh -huh. bila kita nak beli kereta, kita hanya fikir okay, berapa installment. Itu eh. je kita fikir. Tapi minyak ni kalau kita nampak sama harga dengan tol. Yeah. Ha, long setiap long. bulan, contohlah saya beli satu kereta ni, setiap bulan saya spend RM500 untuk minyak. Tol sama juga RM500. Hmm. Yang peliknya, yang minyak kita uh, apa kalau kita spend untuk minyak tu, at least kita pakai minyak tu. Hmm. tol tu. <laughs> ha. Tol <tuh> tu tak boleh buat apalah, tak boleh cakap apalah. <laughs> kalau kita naik motor, kalau kita naik motor murah lah. Hmm. Kita tak cerita pasal be full. Kita, uh, motor be motor superbike bike ke apa ke. Kita cerita pasal motor biasa Kalau kita naik motor biasa Kita dah hilang Dua komitmen besar First, toll Second, parking uh -uh. Ha, Parking ni Kadang-kadang tol sangat flexible Parking bawa motor Polis tengok Siam budak ni <laughs> Okay, so um, Hutang lah Sebenarnya hu orang muda Dia sangat rasa mudah Untuk berhutang Macam dulu Saya kata Mak, uh, saya nak belajar kat tempat ni Buat je lah BTPTN Semua orang buat Disebabkan semua orang buat, it doesn't mean it it's right. Ah betul. Ah uh, just because everyone do it, doesn't mean it's right. Ah mm. uh, so kita kena ada ilmu lah dalam bahagian ni. Dalam financial management kita ada debt management, kita ada tax management, kita ada ah uh, apa nama kita ada apa ni? Kita ada apa zakat planning. Ah mm. uh, kita ada ah uh, apa kita ada macam-macam lah. Macam-macam lah. Ah uh. uh, dalam budget planning tu semua kena ada. Sebab kalau tak ada nanti kita yang jadi masalah. Lepas tu kita kata kenapa kerajaan tak tolong? Kenapa kerajaan uh, apa ha apa tak tak suruh orang kaya yang bayar cukai. So bagi saya ialah orang orang Malaysia, orang muda dia kena ada first ilmu pengurusan kewangan tu. Ha, second dia kena ada alternatif lain so that dia boleh keluar daripada Quadrant employee dengan self employed. Ha uh, mm -hmm. sebab kalau kita tengok dekat dalam orang macam Robert Kiyosaki cakap dekat dalam buku dia kita ada empat kuadran kita ada employed self employed kita ada business, business owner, business owner business investor investor so dalam kuadran ni dua orang yang sebenarnya tak stabil uh, dan uh, yang tak ada financial freedom sebenarnya kuadran yang sebelah satu lagi mm. which is employee dengan self employed so whatever happen kita kena try cari jalan untuk pergi ke kuadran satu lagi, which is business owner and last kali investor. investor. Ha, kita tak boleh terus pergi investor. Kalau kita jump, kita akan jadi macam orang-orang yang kena scam, scam makau, eh scam makau, scam. Khabis kita kena panas. Scam pancung. emas, scam property, uh -huh. scam macam-macam uh, jenis scam lah. Uh, so, sebab kawan saya dah dua orang. Dua-dua ajak saya, oh jomlah invest kat tempat ni. Aku invest RM30,000. Uh. Bukan sikit, banyak. RM30,000. RM30,000 dah lah bukan duit dia. Duit family dia. Uish. Duit makcik dia. Duit mak dia. Ha. Bayangkan. Bayangkan itu duit dia. Ha. Itu baru scam yang dikira scam. Belum lagi scam girlfriend. <laughs> Uh, What do you mean by scam girlfriend or uh, boyfriend? Bukan scam bro, uh, girlfriend. Scam relationship lah. Oh, relationship scam. Uh, kita. scam. Uh, kita jaga dia 4 tahun. Habis duit berpuluh-puluh ribu. Sekali kami dengan orang lain. Ah, uh, tu scam juga. Jangan jaga. Nikah uh, terus je. Tu scam juga. Sakit kan? Uh. Uh, saya pun sakit juga. Eh. Awak sakit. <laughs> <laughs> tak saya tak tahu apa. <laughs> tak okay. Belah. Uh, itu selingan je lah. Sebab kita pun dah nak ada penghujung. Uh, tak nak bagi kalian uh, boring mungkin dengan dengan kita punya terlampau ilmiah lah kan eh Tapi benda ni sangat penting ya kawan-kawan So uh, mungkin kita boleh uh, ambil lah itibar uh, atas apa yang berlaku Terutamanya pelajar yang habis baru SPM yeah, betul. Orang dah habis degree, orang habis diploma mm -hmm, betul. Sangat penting belajar pengurusan kewangan mm. Bayangkan belajar tinggi-tinggi, belajar business administration Belajar master Uh, dah nak jadi pensyarah dah nak jadi researcher tapi lalas kantoi muflis ya. kantoi apa kena apa kena scam 30000 hmm. okay. sebab sekarang ni orang yang kena scam bukan orang yang oh aku ustaz uh, orang yang kena scam sekarang ni pegawai bank ya uh, apa uh, apa cikgu orang-orang yang kita ingat dia orang lagi banyak ilmu daripada kita Terus. polis Mm -hmm. ha, Sepatutnya orang yang tangkap Orang yang scam ni You pula kena scam You pula kena scam Nampak tak okay, So let's... ilmu kewangan ni penting Yes lah. So um, Carilah Banyak-banyak ilmu Even kat luar pun ada kan Banyak uh, Ilmu kat luar Apa semua So mungkin uh, Last words even. Sebelum kita nak tutup dah ni Kita dah <laughs> Kita dah Final dah Kita dah live So from me lah Personally pada saya sendiri adalah uh, Kita belajar Daripada Kisah orang dulu dulu Dan kisah sekeliling kita, jangan kita buat benda yang sama dan ambil tahulah tentang uh, kita punya kewangan eh. uh, jangan kita rasa kita ni muda jangan kita rasa kita ni kuat gagah lagi masih boleh nak uh, apa buat itu, buat ini, tapi kalau tanpa pengurusan kewangan yang betul tanpa ilmu kewangan, umur muda kita ni sia-sia je, ibaratnya kita, kalau tanpa ilmu sedemikian, ibarat kita dah membuat hutang dan masa muda kita ni masa hidup kita ni hanya bekerja untuk bayar hutang, uh, so Mungkin Ifan ada last word ke tak ada? Mungkin okay. kita dah boleh tutup. Uh, last word saya ialah uh, apa tadi hilang dah last word. Last word, okay. Uh, jat, jat, sama-sama ada, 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 last word. Lupa, lupa, lupa. Uh, okay. Last word saya ialah hidup kita ni sebenarnya kita kita dihantar di bumi adalah untuk diuji. Mm, betul. Bukan untuk bersenang-lenang. Mm -mm. So, sementara kita diuji ni kalau boleh kita nak mencari ikhtiar lah. Ha, kalau kita sentiasa bersenang, kita akan lupa sebenarnya kita ni diuji uji. Betul. Nanti lama-lama. Dalam senang pun ada ujian. Ha, dia dalam dia. senang pun ada ujian. Kalau kita dah okay, aku kerja kerajaan. Tak apa ambil je loan ni, aku boleh bayar. Tak apa ambil je loan ni, aku boleh bayar. Tapi nanti dia akan memakan diri. Bukan hmm. sekarang, tapi nanti. Orang yang zaman sekarang, ramai sakit jantung. Sebab? masalah-masalah dalaman. Masalah-masalah yeah. masalah stres hutang. Masalah-masalah stres kerja. Betul. Ha. So, belajarlah. Belajar okay. ilmu bukannya untuk supaya kita boleh guna. Ha. Sebab banyak ilmu kat luar sana. Ha. So, so, belajar dan praktiskan, amalkan, amalkan. Put kan. it into action lah. Yeah. Okay, saya so, rasa itu je lah kot eh. Itu untuk kita punya podcast kali ni. Kalau ada komen ataupun idea konten-konten yang menarik yang kalian nak kami bawakan, boleh komen dekat ruangan komen. Dan jangan lupa like, subscribe dan share. Uh, kita punya konten kepada orang ramai lagi supaya lebih banyak lagi manfaat dapat disebarkan. So, itu sahaja daripada saya. Saya Anis dan Saya so, Irfan. Okay. So, jumpa lagi dekat next podcast. Assalamualaikum.